Kenapa ini? Hoi, kenapa set kita berabuk sangat ni? Kenapa ini? Patutlah tak on tadi. Terima kasih ejen sihat Kuku. Patutlah lupa nak hidupkan penapis udara model Kuku K. Lepas hidup dia terus sihat dah. Hidup je terus sihat. Cantiknya model ni, Hawa, air purifier ni walaupun dia berbadan kecil tapi dia mempunyai sistem penapisan 4 peringkat. Boleh menapis 99.9% virus dan bakteria. Dahsyat dah. Dahsyat betul. So kalau nak lawan lesu kena ada kuku. Tunggu apa lagi? Tunggu apa lagi? Dapatkan produk Kuku daripada RM55 sebulan dan saksikan filem Raya Kuku di YouTube Kuku International. Wah, dahsyat, dah ada filem raya Kuku. Dahsyat. Jom kita lihat siapakah bintang pujaan yang akan bersama-sama sambut raya nanti. Yes. Jom kita nikmati udara yang segar ni bersama dengan Kuku. Video yang korang tengok ni pendek je. Kalau nak tengok panjang, tengok di Astro Go. Bye guys.